Hari ini saya turun ke Padang untuk menyaksikan penggambaran yang diarahkan oleh Yasu Tanaka, salah seorang daripada pengarah yang terkenal dan mengarahkan satu filem yang bertajuk Magic. Filem ini mengisahkan tentang seorang kanak-kanak yang pekak lah. Jadi sempat juga saya tengok tadi bagaimana penggambaran dilaksanakan. Seperti mana biasa, mana-mana filem yang saya kira bertaraf international, pengarahnya sangat teliti. Malah DOP-nya juga Arthur daripada Poland turut sama terlibat dalam filem ini, yang mana saya yakin dengan tenaga kerja dan juga pelakon-pelakon yang hebat seperti Beto Khusairi dan juga Nadia Akila, dapat juga pelakon veteran Rominah Sidik yang mengukuhkan lagi filem ini sebagai sebuah filem yang saya rasa mampu untuk berjaya di peringkat yang lebih tinggi, dan saya doakan semoga filem ini jaya. Dan turunnya saya ke Padang ni di samping untuk memberikan publicity serta memberi sokongan kepada penerima dana, dan disebabkan itu Finas rasa bertanggungjawab untuk turut sama memuliakan dan beri sokongan padu kepada penerbit filem ini. Berbanyak-banyak terima kasih kepada Dr. Nasir dalam jadualnya yang begitu padat untuk datang turun ke Padang untuk menyaksikan penggambaran kita filem Magic. Dan cerita Magic ialah mengenai seorang kanak-kanak pekak umur 7 tahun, dan dia dapati dia boleh ada magic dengan klip-klip daripada seorang kanak-kanak yang tertutup, pekak yang tertutup dalam dunia dia sendiri. Komunikasi dia dengan klip-klip membukakan minda dia dan dunia dia untuk berhubung dengan keluarga dia, dengan mak dia, dengan ayah dia, mengubah situasi di Kampung Kuantan dan menyelamatkan habitat klip-klip di sini. Harap cerita ini boleh diterima oleh hayat ramai, dan ini cerita ini khas kepada saya juga sebab ini mengenai seorang budak yang pekak. Dan dahulu sebelum saya jadi producer, saya mengajar golongan pekak selama 15 tahun. So it is kind of a special project for me too.